Pekerja Arm Resort dihadapkan ke Mahkamah Magistrate atas tuduhan memiliki 29 imej dan 240 video berkait kumpulan pengganas Daesh dalam telefon bimbit di Kampung Sedili Kecil pada 21 Mac lalu. Tertuduh Mohd Firdaus Saibi, 24 tahun, faham pertuduhan selepas ia dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Magistrate Mazana Sinin. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan. Dia didakwa mengikut 130JB-1-A Kanun Keseksaan Akta 574 yang membawa hukuman penjara maksimum 7 tahun atau denda dan boleh dilucutkan hak mana-mana item itu jika sabit kesalahan. Mahkamah menetapkan 21 Mei depan untuk sebutan semula dan lantikan peguam.